Baik, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن حانا الله أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحمل عقدة من لساني أفكار قولي Pertama kita syukur, ucapkan syukur pada Allah Subhanahu SWT Sebab Allah masih lagi kekalkan dalam diri kita ini Iman, Islam dan ruh Kita masih lagi boleh bernyawa, bernafas Untuk kita minta ampun pada Allah Subhanahu SWT Dan untuk kita tambah amal kebaikan, kebajikan Sebanyak mungkin dalam hidup kita sebelum Allah panggil kita Baik, قال الله تعالى في كتاب العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور سرق الله عزيز عندما أقرأ هذا الآية يسرق لجيء يمكن أن يقرأ يمكن الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا Dicipta kematian kehidupan kita ni adalah untuk uji di kalangan kita Siapa paling baik Amalannya, perbuatannya, tingkah lakunya Sama ada Hablu minallah dan juga Hablu minannas Baiklah Baik, Alhamdulillah tadi pengurusi Terima kasih banyak saya ucapkan Terima kasih kepada pengurusi majlis Kepada pihak penganjur Yang yang berhormat Puan Hajah Mumtaz Binti Muhammad Nawawi, Pengurusi Jawatan Kuasa Pembangunan Wanita Keluarga Kebajikan dan Kesejahteraan Rakyat Kerajaan Negeri Kelantan Yang berhormat Puan Hajah Wan Ubaidah Haji Umar Timbalan Pengurusi Jawatan Kuasa Pembangunan Wanita Keluarga Kebajikan dan Kesejahteraan Rakyat Sosnya yang saya hormati dan juga idola saya waktu saya sekolah ni Saya sekolah untuk guru ni Aziz ni, saya sekolah untuk guru ni lebih kurang 6 tahun jadi antara benda yang saya dengan rakan-rakan berebut setiap pagi sebelum semain subuh, kami dikejutkan sekitar pukul 5 pagi. Jadi kalau boleh awal, paling awal sampai itu lagi bagus sebab nak duduk bayar sedepai. Hijanya kepada dia, untuk yang pertama kalau boleh siapa yang boleh angkat mic bagi pada Tuk Guru? Berebut. Jadi ambil mic tu satu kebahagiaan boleh ambil. Dia panggil cordless mic tu lah dia panggil untuk bagi pada tok guru untuk jadi imam solat subuh dan kalau boleh pakat berubat belakang untuk pergi depan tok guru apabila buka kitab tasawuf tiap-tiap pagi mekenal tahu siapa kalau sain saya, saya ni dengan saya sendiri pun kita boleh tahu dah tajuk dari kitab ni tok guru ulah-ulah ulah ula kitab yang sama yang pertama ialah taubat kedua disusuli dengan syukur sabar sampai ke peringkat kasyaf atau sauf membentuk kami semua menjadi orang yang disebut innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir sesungguhnya siapa yang takut kepada Tuhan mereka rabbahum bil ghaibi lahum dalam keadaan tak nampak pun Allah tapi takut maghfiratun wa ajrun kabir keampunan dan ganjaran pahala yang besar bagi mereka ini Baik, tak lupa juga kepada yang berusaha, Puan Zain, Zainiah Halim. Sebelum tu nak sebut, uh, Datuk Samusa ni antara kami punya idola lah, waktu muda-muda dulu. Bila Datuk Samus berdebat dalam parlimen, kami ni ada rakaman. Jadi asrama ni dibenarkan untuk lihat perdebatan. Pasang CD, kami akan tengok beramai-ramai. Termasuklah pelbagai jenis perdebatan. Jadi saya rasa segan sebenarnya Datuk Rasa malu pun ada Rasa macam Allah oh, Allah so, macam langit dengan bumi pun ada Jadi apabila Diberi kesempatan ini Terima kasih banyak kepada YB Hajah uh, Hajjah Muntas Atas peluang diberikan Jadi, Baik, Alhamdulillah Saya terdetik satu perasaan Kalau boleh saya nak bantu Ataupun nak kongsi dengan uh, di Kelantan bila saya diberikan peluang oleh kerajaan pusat Saya banyak pergi lebih kual, lebih kual, Mewakili negara lebih kurang 15 buah negara Termasuk saya ke UNESCO Di bawah United Nations Untuk bagi pandangan di peringkat antarabangsa Bila saya berjumpa Pada umur saya 24 tahun Saya sempat jumpa dengan Yokio Hatoyama pada waktu itu Saya pergi rumah dia untuk bincang macam mana Soal pembangunan Jepun Macam mana budaya dibangunkan Dan uh, diberikan peluang Untuk bersama dengan Princess Akishino anak kepada Maharaja Akihito yang lahirkan apa dipanggil generasi yang akan sambung uh, generasi beraja lah di Jepun dan juga beberapa menteri yang lain saya sempat ke Myanmar mesyuarat dengan uh, pemimpin di sana pada waktu itu umurnya umur 24 tahun jadi saya teringat pada waktu itu saya, bila saya duduk sendiri mewakili negara buat di negara Malaysia ni, saya duduk seorang di situ. Lepas tu ada lebih ke sebelas buah negara yang lain. Saya kata, uh, inilah ni lah mungkin kata Tok Guru, kita semua adalah pemimpin. Kamu semua akan jadi pemimpin. Dan pemimpin kena ada yang disebut sebagai kuatun al-amin. Amin. Kuat berkebolehan, profesional tapi amanah. Baru sedar, oh begitu. Jadi beberapa negara ini memberikan saya satu uh, cintusan bila saya dilantik juga sebagai ahli lantikan menteri uh, dalam soal pembangunan belia kepada Syed Bericik. <laughs> saya tidak minta tapi dipilih. Bukan ahli majlis tertinggi UMNO, bukan. Tapi <laughs> sebagai ahli lantikan menteri, kerjanya untuk majlis perundingan belia negara. Jadi uh, beliau minta untuk saya bagi nasihat Apabila beliau melihat saya, saya bentangkan tiga inisiatif Kepada plan transformasi pembangunan belia Malaysia Jadi tiga antara yang saya bentang Tiga ini saya bentang Pertama ialah parlimen belia Pada waktu itu beliau tidak bersetuju Kedua saya bentang The Leader dan juga Maiko The Leader ini yang dibuat oleh uh, YBKJ sekarang ini Nama dia Perdana Fellow Saya ambil contoh model daripada White House Fellowship Program dan juga mentorship UK, mentorship program UK. Dan juga MyCore. MyCore kita ambil model dia daripada Peace Corps US untuk kita lahirkan volunteer leader. Jadi insyaAllah pengalaman sedikit sebanyak ini saya nak kongsikan bagaimana budaya wacana ini boleh memberikan kesejahteraan kepada rakyat. Jadi ketua-ketua jabatan, NGO semua sekali Saya minta maaf banyak Kalau mungkin andai kata Pembentangan saya ni ada silap fakta ataupun uh, maklumat Mohon maaf, mungkin boleh diperbetulkan Baik, pertama sekali bila kita nak sebut tentang soal budaya cakna masyarakat sejahtera ini Diterjemahkan oleh uh, Kamus Dewan Edisi keempat Dewan Bahasa dan Pustaka Budaya maksudnya tamadun Ataupun peradaban Cakna perkataan terengganu bermaksud ambil peduli ataupun ambil berat Ketiga, masyarakat sekumpulan orang yang hidup bersama di sesuatu tempat dengan cara-cara dan peraturan-peraturan tertentu dan sejahtera, bebas daripada segala macam kesusahan atau aman dan makmur. Ha, itu dia punya maksud dari segi sudut tajuk. Baik yang keselusnya ialah kita nak bincang soal uh, kenapa kita kena ada soal cakna ni. Sebab apabila kita bincang tentang soal Uh, kesejahteraan rakyat sebab so, kita selalu memandang bahawa kita semua tengok bahawa ini adalah kerja KJR. Ini adalah kerja kerja negeri. Ini adalah kerja jabatan. Ini adalah kerja pejabat daerah. Sampai hampir terlupa dia adalah kerja kita semua. Semua berperanan. Uh, semua berperanan. Sebab itu saya nak sebut tentang soal ini Sebenarnya hari-hari bila kita tutup majlis dengan tasbih kefarah dan surah wal asr. Wal asr ini pengajaran saya besar. Semua orang rugi kata Allah. Semua manusia itu dalam kerugian illa kecuali orang yang beriman wa amilus salihat dan juga orang yang melakukan kebaikan amal saleh. Wa tawasau bil haqq berpesan-pesan dengan kebenaran wa tawasau bis sabr dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Dulu saya diingat tafsir wa tawassab ini ialah kita, kita cuba kan sabar gitu. Nah, tapi dalam proses kita nak didik nak bentuk budaya ini maksudnya ialah kita nak pesan benda yang baik, nak pesan mesti pastikan benda itu baik dan dengan sabar. Sebab nak bentuk budaya ini bukan senang. Mungkin saya bentang kertas kerja ni saya nak bentuk, saya nak minta semua sekali audience pada hari ini untuk berfikir secara positif. Tolong jangan anggap bahawa apa yang kita nak bincang pada hari ini ni mustahil. Dulu, 10 tahun yang lalu, 20 tahun yang lalu, budaya ilmu, orang muda nak pergi main ngaji. Satu budaya yang sampai hampir mustahil pada waktu itu. Eh, mustahil orang nak mari duduk atas jalan raya nak dengar kuliah. Mustahil pada waktu itu. Tapi budaya ini perkara ini dibuat dibuat buat sehingga kan jadi satu budaya. Hari Jumaat tu hari ngaji. Jadi orang tak rasa pelik pun nak pergi dengan ceramah, tak rasa pelik pun orang muda nak pergi dengan kuliah, tidak rasa pelik pun. Jadi budaya ini boleh dibentuk. Ha, itu itu ada punya perkara asas iaitu tentang soal kita kena terlibat sebagai rakyat yang ambil cakna dalam soal pembangunan negeri dari sudut -sud al kita nak melahirkan masyarakat yang sejahtera. Sebab itu antara hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maknanya Nabi ni ajar kepada kita Islam yang ajar kepada kita untuk kita ambil cakna, ambil peduli. Kita ada sikap cakna. Sehingga kan Nabi SAW sebut dalam hadis yang riwayat Muslim dan Tirmizi, "Man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah." ada hadis sebelum sempat ni saya ambil ayat satu ayat ni je man yassara ala mu'sirin siapa-siapa yang memudahkan urusan orang yang susah bantu orang yang susah yassarallahu alaihi Fid dunya wal akhirah Allah akan bantu ke atas dirinya Fid dunya di dunia wal akhirah dan juga di akhirat dan dalam soal ini pula kita sentiasa dengar dan kita dah sentiasa faham satu ayat Allah SWT sebut wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa hendaklah kamu tolong bantu dalam kerja kebaikan dan kerja ketakwaan nak ajak manusia kerja baik kerja takwa ni kita kena tolong bantu bukan kerja tok guru seorang bukan kerja menteri besar bukan kerja esko saja bukan kerja ketua jabatan bukan kerja pegawai daerah ataupun ketua ketua jajahan semata-mata tak dia adalah kerja kita semua. Wala ta'awana 'alal ismi wal udwan. Yang tolong bantu kerja tak baik. Dan dalam soalan yang lain kita kena faham bahawa ialah dalam haji ini dipanggil fastabiqul khairat untuk kita berlumba-lumba buat kebaikan. Kita pada hari ini majoriti biasanya kita sebut tentang soal nak buat benda baik ini kita bicara tentang soal Bukan kerja kita tapi kerja orang lain Kita semua kata Oh ni bukan kerja saya ni Hak ni kalau di sekolah ya? Mungkin ada sekolah Ramah ni sekolah ini bukan kerja saya nak pastikan bersih kelas Ni kerja orang lain ada jadwal ada ya? Perasaan bahawa Bukan kerja kita untuk benda tu Itu-itu bahaya ha, Maknanya sampai satu peringkat Bukan kerja kita nak tengok siapa tepi jalan untuk kita kutip. Ini kerja MPKB kan? Ke? Ha, kita. Saya bila bercakap tentang soal MPKB ni, dulu orang semua salah ke MPKB. Ya, kotor. Saya kata measurement ataupun kayu ukur, indikator. Nak kata salah MPKB ni sendiri Bila sampah dalam tong sampah, sampah di dalam tong sampah kosong. Maknanya MPKB buat hijau. Tapi bila MP, maknanya MPK buat saja. Tapi kalau sapoh dekat tempat tu sapoh tu penuh sapoh lipo-lipo. Tu tak dikutip itu mungkin salah MPK bi. Gitu. Tapi kalau sapoh duduk keliling tu sapoh tu. Tak ada orang letak dia tu sapoh. Yang menariknya kita ni tak tahu mungkin mungkin ada betul kajian psikologi YB. Tu Datuk. Manusia ni tak faham perkataan jangan. Jangan buang sampah di sini. Kok paling banyak sekali betul dari kajian dia. Lepas tu tulis pula sila. Kadang-kadang tempat dia tulis sila jaga kebersihan. Saya pak kotor kali. <laughs> Tapi tak boleh. Ya, buang sampah di sini. Tak ada siapa situ. Sila buang sampah di sini. Tak ada siapa situ. Tapi jangan buang sampah di sini. Molek-molek ada yang dibubuh. Ambil gambar lagi. Tengah <laughs> bangga. Ya. Jadi sikap ini kita tak boleh nak salah kat orang okay, banyak sebab dia bermula pada diri kita. Dia start daripada bawah- daripada bawah lagi, daripada kita. Sebab pemimpin hak ada pun bermula daripada bawah. Dia bermula daripada keluarga. Ni nanti saya ulah sikit-sikit. Baik, soalnya ialah Cabaran <coughs> membina budaya cakna. Pertama, nak bina budaya ni satu jangka masa panjang. Saya bila sempat berada di Jepun Saya duduk rumah mak angkat saya ni Dia adalah merupakan pengetua sekolah Kepada sekolah yang berumur 200 tahun Di Ehime Prefecture Ataupun di Kepulauan Mitsuyama Tak jauh dengan uh, betul Hiroshima Tak jauh Baik Saya tanya dia Pada mak angkat saya ni Bila saya pergi sekolah dia sekolah elementary school Sekolah rendah Macam mana budaya Nak dibuat di Jepun Nak cipta satu budaya Jaga kebersihan, hormat Bila sebab saya masuk rumah Mak angkat saya ni Dia tidak bawa saya pergi ke living room Dia tak bawa pergi ke ruang tamu dulu Dia tidak bawa saya pergi ke uh, Bilik tidur Tak dia buat saya yang pertama ialah pergi ke dapur. Bawa dapur dulu. Gambar dia hak dia tunjuk ialah empat jenis tong sampah. Pertama benda hak dia ajar saya masuk dalam rumah, bukan lagu mana nak teke tengok TV bukan. Lah mana peti ais bukan. Ti nak naik ke tak Dia tanya sebab saya nak duduk rumah dia tu beberapa hari. Dia ajar ke saya ni, pak jenis tong sampah. Kalau nak buat tong sampah sini. Pak. Pertama kita biasa tiga. Ni pak. Tiga tu standard lah. Kertas, botol, tin, plastik ke apa kan? yang terakhir yang keempat tu dia panggil uh, sisa makanan ha, organ sebab sisa makanan ni semua tu plastik dibungkus dengan empat yang berbeza diletak luar ni dan dia panggil di di Jepun dia tidak panggil um, dia panggil company dia eh pekerja kebersihan dia tak panggil dia panggil health engineer ya yeah, dia panggil jurutera kesihatan nak jadi gaji dia 8000 USD sebulan eh? siapa dia nak jadi kerja kutip siapa dia mesti masuk exam dulu. Dia ada ujian lisan dan dia, dia ada, ujian bertulis. Ha. Gaji dia 8,000 USD. Lagi mahal daripada kerja duduk dalam ofis. Kerja dia kutip sapa saja. Kepakaran dia ialah mengasingkan jenis sampah. Jadi saya tanya dia, macam mana budaya ini dibentuk? Dia kata memerlukan jangka masa panjang jangka masa panjang bagi mereka ialah Bila saya tanya satu-satu gerai ni nak nak pakai long term dia panggil long term punya hijau di Jepun ini satu-satu gerai ni atau kedai dia buka ni saya tanya dia berapa lama dah buka oh ini jangka masa panjang jangka masa panjang kita orang Malaysia ni 30 tahun 50 tahun dia jangka masa panjang ialah 200 tahun itu maksud dia jangka masa panjang jadi budaya ini dibentuk dia kata bukan seni tapi dia bermula daripada rumah. Jadi budaya ini cabarannya memang susah dia tak boleh buat sari. Di Jerman nak didik masyarakat dia untuk kitar semula. Dalam soal kita semula ni di Jerman memerlukan kepada hampir 50 tahun nak didik tentang soal tu sampailah dia boleh buat bisnes menghasilkan so besi saja dengan besi dengan tin dia boleh buat bisnes recycle ini pendapatan 60 juta USD sebulan eh, setahun de, de, dengan urusan cara kita semula saja sampai ke peringkat itu tapi jangka masa yang perlu panjang dan perlukan komitmen uh, perlukan istiqamah memerlukan perancangan dan tin, pelan-pelan tindakan yang teliti lepas tu gabungan pelbagai pihak dalam masyarakat Masyarakat kena bergabung Dia bukan KJL, MPKB Ataupun majlis daerah Ataupun mana-mana Tak, bukan okay. Dia adalah gabungan Daripada setak muk dan ayah Setak anak muk dan ayah Cikgu Pemimpin tempatan Tok pengulu Tok imam Siapalah kepada menteri besar ha, Itu Jangan kata so, kita, kita, kena buang satu sifat Dalam diri kita ni Suka tunding kau orang lain Salah so, kau orang lain ha, Gitu Kurangnya kesedaran dan sikap terlalu pentingkan diri sendiri. Hak ni berlaku bila kereta comel. Nak pergi buat nak pergi buat siapa? Nak tak dalam kereta takut bau kereta. Lepas tu letak dalam boot kereta. Nak boleh kau siapa tu pak buat tu tu jatuh. eh, kita tak patah balik dah. Patah balik ya tinggal lah. Lepas tu habis kereta langgar, habis siapa. Jadi budaya ni tidak ada, belum ada. Tapi adakah mustahil? Tak. Tak mustahil. Kalau dulu orang yang kata nak pergi ngaji ni mustahil nak pergi ramah-ramah ni orang muda matlah. Tak, tidak mustahil. Tapi kita kena start ni lah. Yang kata oh mustahil. Susah, tak boleh. Kita buat dah dulu. Kata baru attack, kita macam-macam program dah. Habis program dah. Oh tak pergi lagi. Mak tak bila saya tanya, saya cek berapa program. Berapa dah buat dah? Berapa kali? Adalah sekali. Patut banyak dah kita buat Dua kali Kita royak dah Berapa kali royak? 50 kali? Tak apa lagi Tak apa 5,000 kali lagi Kita masalah cepat putus asa ha, Tak ada Tak ada setahun dua tahun Bila uh, Sahabat saya ni kerja di uh, Dia ada pengarah jabatan uh, Kepada ni uh, Ketua Menteri Melaka nak, Dia nak capai Uh, soal kepada sini panggil Melaka Maju 2013 2010 saya tanya lag mana proses untuk didik uh, soal kebersihan dia kata masa lama dia kata 3 tahun ketua menteri ni lalu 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 jumpa tu tak dia kata telefon selalu ke yang di pertua majlis perbandaraya pukul 2 pagi pukul 3 pagi semua mai kutip siapa? dia kata bukan seneng dia kata bukan seneng nak didik dia pegawai kerja. Alah, dia pegawai kerja. Bukan saya kata dia pada <guluh> BN ke apa Sudut soal lamanya proses tersebut kena sopan. Ha, kena gitulah. Kalau hilang sifat ambil peduli kepada permasalahan di sekitar mereka, sikap suka menyalahkan orang lain, tidak berusaha melakukan apa-apa perubahan. Maksudnya, tak, tak ada perubahan daripada kita ni adalah satu uh, perkara yang kita kena elok jangan harap kepada orang lain tapi kita kena start dengan diri kita insyaallah baik budaya cakna budaya cakna ni apabila saya sebut memberikan impak yang besar kepada kesejahteraan rakyat kedua pelbagai masalah dapat diselesaikan dengan mudah berkesan memberi kesan yang besar kepada pembangunan sebuah negeri dua skop yang saya akan ulas kalau datuk tadi datuk usam sebut uh, sudut soal pembangunan ekonomi uh, saya sebut soal kemanusiaan dan alam sekitar Ha, betul punya ikatan kepada perkembangan sesebuah tamadun manusia. Baik, yang pertama saya nak ulas tentang soal kemanusiaan, saya pecahkan iaitu kita kena bantu golongan yang memerlukan. Kita kena bantu golongan yang memerlukan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita semua tahu belaka, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma li Tak sempurna iman kalau kita tak kasih kepada saudara kita ni, kalau kita tidak kasih dia sebagaimana kita kasih diri kita sendiri. Ini ini yang perlu kita ambil peduli Iaitu contoh Kita kena sentiasa mengambil tahu Dan membantu mereka yang memerlukan Manusia ni Allah takdirkan kepada kita Ialah ada orang susah dan ada orang mudah Ada orang mudah, ada orang seni, ada orang berada Hijau yang berada ialah untuk ambil peduli Kepada orang yang susah Sebab itu antara firman Allah SWT Allah SWT sebut Kul ma'anfaktum min khairin fala liwalidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin wabn as-sabil bagaimana tok guru ayat tadi <tul> kul ma anfaqtum wahai muhammad katakanlah ma anfaqtum siapa-siapa yang menafkahkan min khairin daripada benda-benda yang baik daripada benda-benda yang baik bukan benda hak kita tak pakai dah bukan benda hak kita tak comel benda bukan oh lebih makan ni baru nak ui bukan benda hak kita sayang Nabi aja min khairin. Pertama siapa dia? Falil walidaini. Kepada kedua ibu bapa wal aqrabin, kaum kerabat, wal yatama, kepada anak yatim, wal masakin, kepada orang yang miskin, wa ibnis sabil, orang hak dalam perjalanan yang bermusafiran atau orang yang ngaji. Ini kita kena bantu. Ma min khairin fa inna bihi alim. Siapa-siapa yang berikan nafkah bantu orang-orang macam ni, fa inna Allah sesungguhnya Allah ni Maha mengetahui dan Maha membalas. Maknanya apabila kita beri benda baik ni Allah akan beri kebaikan kepada kita Ni hak paling penting kalau boleh kita kena faham Soalan ni dia ada dua bahasa Biasa dia panggil Filantrofist Filantrofist ni disebut sebagai Orang yang mencari sesuatu rezeki Tapi niatnya nak bagi pada orang lain Dengan tujuan nak bantu orang lain Dia jadi kaya untuk bantu orang lain Filantrofist Philanthropist ini menariknya ialah adalah perangai yang disebut Nabi SAW memandangkan kalau kita boleh harta dalam Islam ajar zakat, sedekah, wakaf dan sebagainya. Kita kena bantu. Kita kena cari orang hak lagu ni untuk dibantu. Dan orang yang ada sifat lagu ni dia panggil dalam bahasa dia lah. Bahasa dia panggil altruism. Maksud sifat suka ingin memberi. Suka nak membantu. Dan nak bantu Islam ajar ialah dengan cara kita beri benda yang baik Baik Dan soal ini Golongan yang memerlukan Kemanusiaan Bila kita sebut tentang golongan memerlukan ni Kita biasa sebut siapa dia punya kerja Pertama ialah adun Kawan saya tu Orang susah ini adun ni kena bantu ni Lalu siapa dia lagi? Jabatan Kebajikan Pusat Zakat okay. Kita start dengan orang lain dulu Lepas tu baru kita Sepatutnya bila ada soal kemaksiatan ini Cakna dalam erti kata Kita ambil peduli itu Bantu dia sekali Bukan ambil peduli Orang oh, tahu dia susah Memang dia susah <guluh> Dalam kampung saya ni Dia yang paling susah sekali Lepas tu kita pun balik rumah makan Sebab tu lah <guluh> Susah Dia memang susah Adalah dalam lima keluarga susah Kat tamir kita ni Daik-daik kita ni Tahu susah Oh dia memang keluarga susah Setahun, dua tahun kemudian dia memang keluarga susah. Lepas tu kita buat kamar dia. Kita sebagai rakyat ni, hak tahu. Allah kata tanya kepada kita apabila kita tahu tapi kita tidak buat sesuatu. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun ar Kamu semua ni ada tanggungjawab. Pemimpin. Dalam erti kata tak dia tak perlu pegang jawatan esko pun, tak perlu jawatan pegang jawatan sebagai penghulu pun, tak perlu pegang jawatan gubernur dia pun kita adalah pemimpin. Kita adalah pemimpin kepada diri kita sendiri, nak uwi ke tidak bagi kita tu, nak uwi sedekah ke tidak, kita lah pemimpin. Nak tentukan tangan kita nak uwi ke nak pergi bantu ke atau pergi tengok saja. Ha, ini yang kita kena mulakan bukan kerja kerja ada, tak. Kerja siapa dia? Kerja pelajar. Bagaimana saya pelajar nak bantu? Saya bukan ada duit. Tapi kita ada ilmu ke? Okay? Gila ke rumah orang susah ni Dia mungkin tak lagi tuition Tapi ajar anak dia kalau sekolah menengah Ajar anak sekolah rendah di ABC pada dia tahu Kau oh, ya dia kata saya tak ada duit nak ui sekolah lagi eh? Balik cuti ke Ataupun keliling sekolah kita ke Ada orang susah Sebab tu bila saya buat program pelajar universiti Pelajar college ke apa Nak didik budaya cakna Saya kata kita pergi rumah anak yatim tak payah lagi bersih rumah anak yatim tu dia tahu nak bersih. Maka nak kotoroyong royong ke apa tu ke. Alah alah tu sekejap. Tapi kenapa dia hak boleh dibak oleh pelajar-pelajar universiti, college, hak mana cerdik ni. Pergi lah anak-anak yatim ni. Matematik ke, bahasa Inggeris ke. Eh. Ajar semaya ke. Ni yatim ni. Ambil tak ambil masa lama. Dua je, tiga je. Allah SWT perintah. Ma'anfaktu min khairin bagi al-walidain wal aqrabin wal yatama wal masakin wal yatama wal masakin kena bantu ha nah, jadi ini adalah kerja kita semua sekali bukan kerja kerajaan negeri ataupun uh, urus setia sebagainya tak bukan dia adalah kerja kita semua sekali golongan ditimpa musibah perlu dihulurkan bantuan dengan segera bermula dalam kalangan ahli keluarga seterusnya jiran tetangga Lepas tu kita boleh berperanan sebagai perantara kepada pihak bertanggungjawab. Kalau kita tahu dalam keluarga kita ni ataupun anak anak ataupun kawan kerabat ataupun ada orang dalam kampung kita ni mungkin yang susah. Kerjanya ialah kita menjadi moderator, fasilitator, pemudah cara, penggawat perhubungan. Okey. Dia tak nanti kerja tak ngulu. Tidak. Tapi kita sebagai individu dalam masyarakat perlu berperanan bahawa Contoh kita boleh sampaikan kepada Tok Ngulu Kalau mungkin jiran kita tak tahu Kita boleh sampaikan ha, Itu antara perkara yang kita boleh buat Tanggungjawab kita ialah mencari mereka yang memerlukan Bak kata Tok Guru tadi Kalau kata tak ada orang yang mari kepada kita Suwak imam pemimpin atau berakyat biasa Tak ada orang yang mari mengadu kepada kita Kerja kita ialah untuk pergi turun dan cari Siapa dia orang susah Wa ima kita tidak pegang apa jawatan Wa walaupun kita tidak punya eh, duit yang banyak Tak, tapi cari orang yang susah ini Untuk kita bantu dengan cara kita maklumkan kepada pihak yang berkenaan ha, Ini jasidnya ayatnya Budaya cakna ni boleh membentuk masyarakat sejahtera Kalaulah 20 orang buat lagu ni Dalam satu kampung dan daerah Maka dia boleh berfungsi dengan baik Pelajar tidak ada kewangan Tapi boleh sampaikan kita sebagai rakyat tak ada ni, tak ada kuasa dan sebagainya boleh sampaikan. Baik, selanjutnya ialah kemanusiaan lagi ialah soal pencegahan jenayah. Man raa min kumunqaran fal fa in lam yastati' fa bilisani wa wa fa wa fa bilisani wa illam yastaq fa Allah Nabi SAW suruh untuk kita ni tengok Kalau tengok satu-satu kemungkaran Kita kena cegah Kalau boleh raya Kalau tak boleh cegah pakai kuasa Sebab kita bukan MPKB Ataupun ahli pihak berkuasa tempatan Kita kena raya sebagai individu Sebab tak ada kuasa mungkin pergi boleh raya ha, Jadi bermula daripada kita Nak raya budaya cakna ini boleh dibentuk Dalam masyarakat kita insya Allah Dan dia bermula daripada sikap ibu bapa yang Mesti kena cakna kepada perkembangan anak-anak dia ni untuk soal pendidikan kerohanian. Eh? Untuk mesti kena berani tegur anak. Jadi dalam program-program pengisian ini perlu dibuat ibu bapa perlu faham tanggungjawab mereka. Sikap tidak peduli dan perhatian dengan keselamatan diri dan orang lain. Kadang-kadang rumah kita kuci dah. Kita tengok rumah pintu pagar orang sebelah. Tak kuci. Dia tak perlu lapar kepada penghulu. Gijalah rumah tu kata. Kalau tak kuci, tolong kuci. Tak? Nah tindakan yang simple tutup tolak macam tokoh kata tadi benda kecil yang padah tapi benda tu memberikan impak yang sangat besar kepada untuk melahirkan masyarakat yang sejahtera. Ha okey. Patut perlulah mempunyai ilmu dan panduan berkaitan dengan pencegahan jenayah dan cara menghadapi jenayah. Ini saya sebut sebagai friends friends of crime prevention. Maknanya kita kena jadi rakan kepada usaha pencegahan jenayah Alhamdulillah um, saya diminta untuk Lekomtren Dalam Negeri untuk develop satu benda namanya Crime Awareness Team maknanya orang muda dilatih tentang bagaimana nak mencegah jenayah dalam masyarakat dia, walaupun dia bukan polis uh, maknanya bagaimana dia boleh berperanan untuk bantu cegah jenayah antara contoh perkara yang kita kena ada. Walaupun kita ni bukan polis ataupun uh, tidak mempunyai apa-apa jawatan, sekurang-kurangnya kita ada nombor telefon balai polis terdekat. Contoh, hak berlaku di Ipoh. Ni cerita menarik. Ayah dia ni tinggal anak dia dekat dalam kereta dia masuk kedai gambar. Dia buka tak sampai 5 minit. Tidak sampai 5 minit Orang masuk dalam kereta ni ambil bawa lari kereta tu. Ayah dia ni tidak panik. Terus buka handphone dia. Dan cari nombor telefon Hak dia berada di situ, di Ipoh Bila dia call polis Antara kelebihannya ialah pada hari ini Polis diminta untuk turun padat Dia panggil Jadi dia menggunakan radio tu tak sampai 10 minit Semua polis tahu dalam keadaan dia panggil on the spot Tak perlu pergi balas polis Anak macam, oh kena report balas polis dulu anak tak tahu gimana dah dia telefon Telefon balai polis terdekat okay, Mungkin 999 tu Dia jadi panjang 999 tu Urusan dia tu Siapa dia, siapa dia Dia Kalau balai polis ni Daerah tu patut negeri tu Dia cepat saluran maklumat dia Jadi Polis dimaklumkan dalam masa lebih kurang 5 minit 10 minit Kereta tu boleh semula Dengan penjenayah tu dapat ditangkap ha, Jadi perkara simple je Tapi lagu mana cara kaedah kita ni perlu diberikan kita kena ada maklumat. Kerja apa ni? Ini adalah kerja semua sekali. Tapi untuk bagi taklimat adalah kerja mungkin untuk mengundu. Mungkin pegawai daerah untuk buat program-program kesedaran tentang uh, crime awareness team ini. Tapi siapa dia nak berperanan? Kita semua sekali. Kalau tengok orang mungkin berbahaya cara dia jalan tu. Maksudnya dia bawa beg. Dia tidak lawan arus, tapi dia ikut arus. Mungkin kita boleh wayak jangan duduk sini, kena duduk sebelah sana jadi cakna kita tu memberikan kesejahteraan kepada orang lain. tapi di Jepun menariknya dia adalah negara antara negara yang teraman di dunia. Ha, Jepun. Kunci pintu tak payah. Ha, saya jumpa di Mitsuyama ni betulnya orang Kelate juga. <tuh> jadi dia mari dengan ngaji engineering. Dok 3 tahun dah di Jepun. Saya tanya dia sebalik sebalik. Saya rasa sedak dok Jepun dia kata. Apa? -apa? Tu rumah tak ya kuci, orang tak masuk rumah. Orang tak pecah rumah. Batu bila saya buat kajian juga. Tak ke tak ada jenayah? Ada dia kata. Sebab apa punca dia? Sebab untuk menarik perhatian ibu dan ayah. Oh gitu. Mak ayah dia tak ada nak cara ke dia. Lepas tu dia pergi curi di kedai-kedai ni. Lepas tu kena tangkap. Dia bukan orang okay. miskin, orang kaya. Tapi sebab nak suruh mak, dia, mak ayah dia mari tengok dia. Gapak, okay. Marah tak apalah. Tapi ambil cara ke dia ha, Dia cipu Sampai lagu tu ha, Jenayah dia tidak banyak Tapi kes bunuh diri banyak ha, Sebab dia tidak ada iman Dia tidak tu Sebenarnya Saya Belah tahun Sepuluh Belah tahun yang lepas Apabila saya dengar cerita Jepun ni uh, Dibangunkan sebenarnya Berasaskan kepada Al-Quran saya, saya kata betul kan ni saya ingat waktu itu dicerita Waktu runtuhan Hiroshima dan Nagasaki Dia jalan eh? Profesor ni, satu seorang profesor ni Dia jumpa dengan satu kitab Satu buku lah Lepas tu dia ambil, dia baca Dan dia hayati, dibuang akidah saja. Hak dibuang akidah Tapi dia ambil budaya Ketepatan masa Hak dia ambil ialah kebersihan Hak dia ambil ialah menghormati orang lain Hak dia ambil ialah amanah dia ambil. Dia ambil hak tu. Tapi akidah tak ada. Tapi dalam sekolah ni mereka ni mereka diajar tentang Islam dia ajar. Bagi faham je lah sekadar tahu. Baik. Maknanya saya nak ayat. Kadang-kadang kita tak salah pun untuk kita belajar dengan dia. Untuk kita ambil pengajaran. So, Selanjutnya ialah. Pencegahan jenayah ini kalau kita boleh buat secara sekali. Maknanya semua ambil cakna dan ambil peduli. InsyaAllah. Allah uh, kalau kita tengok berkemungkinan ada potensi untuk Uh, untuk um, berlakunya jenayah Kita laporkan dengan segera Selanjutnya ialah kemanusiaan dalam sudut keruntuhan akhlak Pada hari ini kalau kita kata Keruntuhan akhlak yang berlaku okay, Keruntuhan akhlak yang berlaku adalah Salah orang ini, salah orang itu, salah pejabat agama segala. Tidak ambil tindakan Dia sebenarnya bukan salah siapa-siapa Tapi dia bermula salah pada diri kita juga Gapa dia hak kita buat? Allah lah kata Contoh, simple kan? Dalam tamir kita ataupun kampung kita nak Budak-budak oh, ni tak pakai hijau belakang ni Dua tahun kemudian Kita sebut benda ni eh? Hak duk cerak tu tak pakai hijau belakang tu Lepas tu kita buat kepada dia Jadi antara benda hak saya sebut Kepada pelajar-pelajar universiti Hak kolej Islam, hak ngaji agama saya sebut benda ni, saya pernah bincang dengan Dr. Abdul Basit Antara benda yang saya sebut Ialah Para pelajar yang ada ilmu agama ini, Yang ngaji pehe usuludin syariah ni Usrah, bagus tau Usrah sama kita, bagus Alhamdulillah Tafsir kitab Fizil, fizil Quran ke Mada yakni ke Fatihi Semua kita hadam dengan baik tapi Allah akan tanya kita Apabila Kenapa kamu buat kamu je baik Tapi berapa banyak kamu pergi nasihat Hak mana hak tak pakai kerja Sebab itu Kuntum khaira ummah Ukhrijat linnas Semua orang tahu baca ayat ni Kamu semua adalah sebaik-baik umat Di kalangan manusia Di kalangan manusia Syarat dia apa dia? Dia ada dua syarat dia Ta'muruna bil ma'ruf Tanhawna anil munkar Betul kan? Okay. Ramai, ya Alhamdulillah Yang muda kita hendak mengaji kolej Islam ke apa ke? Bagus, usrah bagus Program muka yang terbawi ke apa? semua bagus Kita bagus Perempuan dengan pakai tudungnya Tapi Berapa ramai yang faham agama ini Mari kita jumpa tak pakai kerja ni Rakyat mulai Kata kita kena berubah Berapa ramai yang faham? Alhamdulillah bila saya sebut tadi Ali lantikkan menteri main seroyak lah Antara benda yang saya buat Alhamdulillah Saya marah sungguh soal K-pop Waktu itu 2011 Lopak saya, saya tanya ketua pengarah Pada waktu itu kemudian beli dan sukan untuk Gua ada sebut tadi soal beliau Pak pun ni Datuk saya tanya Buat program tak ada baca doa Perancaran peringkat negeri Patut ada Dia pau Pak ni Tengok jawab dia jawab. Tahun lepas kita buat ada baca doa patut ada joget. Orang marah. patut tahun ni kita buat ada doa. Kita ambil ni. Hati <tuh <tuh saya jumpa pula dengan sebahagian dasar. Saya tanya dia. Datuk, bapa buat program gini ni? Ini adalah kehendak orang muda. Oh, tak terjawab. Datuk, saya kata. Ini bukan kehendak orang muda. Orang muda buka separuh telanjang dia boleh cari dah tu. Telanjang pun dia boleh cari. Buka separuh telanjang ni tak ada gapo tu. Nah, syak ni. Mana kajian hak kata ni kena orang muda. Asak dengar dia ni tak seru oiaklah, ya lah mungkar maksiat tak payah. Tak payah. Dia kena gi kuat ke alat lain sikit. Tak payah. Kena oiak gitu. Siapalah rupanya kemarahan saya ni dibincang oleh ulama pegawai lepas tu saya dipanggil oleh timbalan ketua pengarah tak apalah nak rakam pun tak apa saya <laughs> lepas tu di upload YouTube <laughs> sampailah saya dipanggil oleh timbalan ketua pengarah dia kata Suhail kamu ahli lantikan menteri oh, mana boleh kamu nak lantang tercegah soal ni ha, saya kata saya betul lah surat saya tu nasihat dalam surat tu tulis tugas saya ialah memberi pandangan dan nasihat kepada menteri dalam soal pembangunan beliau bukan saya kena setuju belaka saya kata salah salah lah benda hak salah Allah kata salah Nabi kata salah kita kena kata salah betul tu patut saya kata gitu tu kalau nak pecah saya pecah tapi saya, kalau pecah saya saya kena cerita semua orang apa saya kena pecah pecah <Sekran> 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 menariknya dia kata Betul lah saya betul betul, betul, betul. awak Waktu tu bila pura kita Audit negara, saya kata saya mengucapkan syukur. Ada tu tiga orang pegawai mari. Betul lah mu saya. Aku rakyat dah, Pada muka belakang. Ya. Siapa dia hak bagi tu? Saya saya kita juga bagi maklumat tu. Begitu juga bila saya jumpa dengan MOF. Isu kenaikan harga ni saya nak sebut. Maknanya kita boleh berperanan walaupun kecil. Apabila saya tanya satu persidangan, saya pergi hadiri dua persidangan meja bulat. Pertama persidangan meja bulat rasionalisasi subsidi. Kedua ialah persidangan meja bulat GST. Jadi ceritalah untuk pertahan. Saya cerita 5.6.8 bilion di mana ketirisan. Saya boleh sebut nama pegawai Dr. Dr. Chan, pegawai tinggi Kementerian Kewangan Malaysia. Dia kata, Hak saya akui lah Silap pegawai saya tu Sain-sain kita juga Dia kata Tujuh orang dah Dah dikenal pasti oleh SPRM Terlibat dalam hasil 6.8 bilion Saya sebut saya kata Dengan pertarikan minyak 20 sen Subsidi minyak 20 sen tu saja Naik 20 sen tu Menyebabkan kenaik ke 20 sen Kerajaan hanya jimat setahun 3.3 bilion tapi kajak E bazir kan, tiris kan, 6.8 bilion. Lopak sudah dalam itu. Memang betul lah dia kata. Lepas tu saya tanya dia. Saya kata Dr. Chan dalam jumpa dengan dia. banyak lah yang hujah-hujah yang lain. Saya tanya dia. Saya kata doktor. Berlaku ataupun tidak. Saya nak tanya. Pegawai kajak air ni. Saya yakin dan percaya ekonomis. Ahli ekonomi, Accountant, ahli account Mesti tahu pengurusan ekonomi Takkanlah dia nak buat profit and loss statement itu Sehingga menyebabkan kerajaan membazir Dia mesti tahu okay. Expenses dengan expenditure Lepas surat berapa banyak revenue Takkanlah account Account lagi jadi ya. Balance sheet Kena check Rugi tak rugi okay. Berapa deficit Berapa surplus Soalan saya ialah Berlaku ataupun tidak Di mana Pegawai kerajaan terpaksa buat projek tu Walaupun duit tak ada Goyak dah tak boleh Not juga buat Goyak dah tak boleh Not juga buat Ni saya nak goyak bukan salah pegawai kerajaan eh, Kadang-kadang Pegawai-pegawai Tapi siapa dia suruh Menteri dan Perdana Menteri Hak tekan kami dan suruh kami buat Sebab kami ni saya menurut perintah Oh katanya nyaknya juga Kata kan okay. ah, dia, nak, nak kongsi lah nak kongsi. Ya. Yeah. Semana kita boleh buat falyughayyiruhu bi tak ada kuasa tapi lisan ni eh. pakai lisan lah sikit pakai hati sok tak jadi eh. jadi Yesus sebut dia kata betul memang betul lepas tu dia pula sebut pada saya termasuklah apabila isteri perdana menteri pergi ke Qatar dan sebagainya memang tak ada dalam bajet tapi kami terpaksa waktu bit lepas tu saya tanya dia siapa dia yang bekalkan maklumat kepada Rafizi Ramli dan juga kami lah Mati <Sessizuk> <Sessizuk> tanya. <Sessizuk> sebab apa? Iyalah kami pun marah juga. Kami pun rakyat biasa. Hak kenanya kami. Yeah. Ya. Biarlah dah kami rakyat tak dengar kata. Lepas tu maklumat tu dokumen sebab tu. <Sessizuk> Pengarah strategik dapat maklumat lengkap dengan dokumen sekali. Salah ke saya sebut ni? Tak. Saya tanya tu, tu kenapa kan sebut? Saya sebut dalam bernama, disebut dijemput oleh bernama TV, RTM. RTM boleh minta saya ulas soal pilihan orang muda kepada pilihan Saya kata ada dua syarat orang muda kalau nak pilih pemimpin. Pertama, kuatun. kuat Kuat, profesional, ada kelebihan, ada kemampuan. Tapi kedua, al-amin. Amanah. Lepas tu saya sebut <laughs> dalam bernamanya bernama ni ada rakaman di YouTube. Saya sebut, Kullukum ra'i. Saya habacah hadis ni. Kullukum ra'i. Ini ingatan kepada semua pemimpin saya kata kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyatihi. Kamu semua adalah pemimpin dan kamu semua akan ditanya oleh Allah SWT. Bila saya pergi rumah Tok Guru, saya tanya Tok Guru secara personal. Tok Guru, kita pada dia tak patut saya rayak pada menteri-menteri bila saya pergi jumpa dia. Baru ni saya dijemput jumpa oleh pejabat Datuk Seri Syahidan Kasim. Saya rayak pasal tarikh dia. Tok Guru rayak dua benda. Saya kena kongsi benda ni. Bila Tok Guru masuk tadi, saya sebut. tu kecek apa pakai. Kami besar dalam keadaan Dia tahu sekolah kata dua benda Dia tengok kata dua rumah dia tu Dua Pertama wayak kepada pemimpin ini Takullah Bertakwalah kepada Allah Sebab Allah buat langit bumi Kedua wayak ke dia Kita ni mati belakang Habis kita mati Allah jangan tak mati saja Allah tanya Batu saya ni jawab kepada Tuk Guru Guru antara benda hak saya baca hadis hak saya baca kat semua so, kullukum ra'i tunggu sambung wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyatihi Allah Allah -al, saya kata tu saya berharap kalau kata dalil ni orang muda hak duk dalil ni jangan kita tengok tu dari sudut sudut kata oh ni salah kerja ni tapi berapa ramah hak jumpa royak kepada pemimpin ni royak betul kata oh, ni salah Oh ya tak dengar. Dah eh dah, Allah kita tanya lagi tu. Moyak ke tak? Tak ada royak kita kata tak dengar dah. Oh, royak tak dengar. Dia ada Kita tak pakak ada ke royak orang lain royak. Pastu gak pakak bari berak. Tak ada orang okay, royak. Kalau tak ada orang royak, dia dia ni kadang-kadang manusia ni Allah ajar ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah kamu nak ajak kepada jalan Tuhanmu bil hikmah dengan bijaksana dan juga dengan cara yang baik. Apabila saya kata tok guru saya sebesalah lah. Apabila saya tanya tok guru ingat kutuk guru malu, oh, tuk kata tok guru marah dah. Tok kata kena di royak. Cara kita ahli parlimen dengan cara ahli parlimen, YB muntah dengan cara YB. Kita dengan cara kita tak boleh buat lagu mana tulis surat. Jangan dekat Facebook dah sokmo. Bukan okay, dia baca Facebook pula dekat wall kita saja. Tak. Tulis dekat Facebook Datuk Seri Najib Razak. Tulis banyak gitu. Tulis cuma orang dia menang sahab. Kita kena buat satu satu. Perintahan akhlak ini. Tak. Saya nak royak kalau boleh biarlah ada ramai-ramai pakat royak. Pakat royak. Royak doh. Royak doh. memanglah kita royak doh.

Tapi Allah ke bagi hidayah kepada hak yang dia suka. Orang mana dia hendak. Sebab Allah tahu siapa dia nak hidayah. Kerja kita hak mana kita mampu. Parlimen dengan siapa parlimen. Orang muda dengan siapa orang muda. Jadi saya nak galak orang muda ni kalau boleh jadi cinci ejen dalam masyarakat. Jangan buas saja. Duduk kena kopi tu kau. Wah, kerja ni dah apa muak apa. Saya ada gambar saya pergi bersih. Nanti saya tunjuk ke habis. Masuk dalam Betul-betul sebelah kereta tak ada gambar saya. Tu bit saya duduk sebelah orang duduk nopak saya pak kereta polis tu. Adalah gambar saya situ. Cara gitu pun kita buat. Cabak dia pun royak juga. Jumpa dia gaya. Ha, jadi kalau ada seribu orang yang royak. Sore, sore, sore yang royak. Ada seribu surat. Kan antara cara Nabi SAW ialah jumpa dengan pembesar-pembesar Quraisy cara Nabi SAW ialah hantar surat kepada pemimpin. Sebab tu ada kisah Nabi tu koyak, koyak surat betul. Ha, itu jadi kita kena pakak-pakak buat Jangan buah saja. <guluh> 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 <tuan> Allah malu. Boleh ya? Baik. Tuan akhlak. Jadi insya-Allah kalau boleh kita pakak buat ni boleh dikurangkan isu gejala sosial. Patah alam sekitar persekitaran yang kotor. Ha ni saya ulah dah tadi ni. Sebenarnya, Persekitaran Kota ni bermula pada diri kita, rumah kita Lagi mana kita nak start Jangan tengok sapo tu, kenapa dia kita buat? Sebab tu ada Susah sikit, saya nak buka video Tak apalah Kadang-kadang di mana orang Jepun punya perangai ni ya? apabila dia nak pergi jogging Dia pergi jogging kadang-kadang, dia jalan ya. Dia jalan pakai plastik sapo sebelah, pakai ngepit sebelah Dia ada ngepit tu kan Dia jalan, dan saya pandang tu dia kutip sapo dia lokal Bukan hijab dia Dia tu tak ada sabit dengan pekerja majlis Pemandai majlis Tak ada Kutik, siapa dah boleh Sambil-sambil exercise Start daripada kita Boleh Jangan salah kau rebo lah ha, ni. Abis, Sebab bila saya sebut benda ni kan okay? Orang oh, semua salah Kau MPKB bakal tapi kalau katalah, oh, tak siapa, tak siapa, MPKB tak kutip Kita kata jalan tu, oh ni MPKB ni, tak kutip ni. Pak kita buat apa dia? Ada telefon yang PKB raya tolong kutip. Tak ada siapa sudah sebulan kemudian orang yang PKB lah ni. Tak ada ke tak kita pergi jumpa dengan MPKB, perawat dia, kegap. Oh, yang dah berapa kali? Oh, tiga kali dah saya buat aduan. Belum, tiga ratus kali. Buat sampai tiga ratus kali kah? Tiga ribu kali. Tiga ribu kali dah. Belum sampai tiga ratus ribu kali. Sebab itu antara ajaran uh, pakar-pakar uh, dalam bidang soal public speaking ni dia orang dia -di -di kata tak cukup 200 kali tak jadi tak masuk dalam lepas lah. Kalau boleh sokak apa 200 kali. Semua kita buat baru sekali buat tu buat, dah. buat dah. kita buat belakok dah. <laughs> <laughs> jadi belum cukup lagi lah kita buat <tuh>. tu. insyaAllah kita pakat buat. Dia start daripada rumah. Kalau dia, saya kena kongsi Jepun ni sebab dia dikenali sebagai ni kan bersih. Di Jepun ni siapa minyak masuk. Minyak masak tidak dibenarkan dibuang dalam longkang ataupun dalam sinki Tapi dia buat kena. Minyak masak ni hak lebih ni tak pakar dah ni. Dia akan masuk dalam kadar Sehingga saya 30 darjah Celsius. Dia tidak panah mana. Lepas tu dia akan ambil serbuk macam gaga. agak Dia ada satu serbuk menyebabkan minyak masak ni jadi beku. Bila minyak masuk ni jadi beku, dia letak dia tu siapa? Ha, baru tahu. Okay. Baik. Siapa setara tu? Tapi benda ni nak dididik peringkat mana? Sekolah. Ibu bapa kena ambil peranan. banyak. Nanti, nanti saya peranan siapa? Kalau tak ada, tak ada orang kutik, laporkan kepada pihak berkenaan. Dah kita nak kutik, banyak dah. Oh. Laporlah. Sekurang-kurangnya, kalau siap sore ada MPKB, wajak. Pakai wajak. Ha. Ni. Kalau ada seorang yang royak, saya royak dah. Ha, dah kena ada orang lagi yang royak lagi. Seribu orang dah royak. Ha, ha, ha. Tak tak apa 2000 orang lagi. Tak leh kita tak leh berhenti. Ini masalah dia apabila kita tidak konsisten, tidak istiqamah. Ha. Buat sekali, hmm, perah dah tak leh buat apa dah. Ha, sudah Nabi tak ajar kita gitu. Hak Nabi ajar kita ialah jangan berhenti. Untuk kita buat budaya ni, Kalaulah Tok Guru berhenti ke, okay. Nak bagi kuliah didik ke agama ni Oh dah pergi ngajar ke. Okay. Tak ada orang mari masjid ni kita berhenti lah Tak ada orang Ada lima orang je Apa? Islam nak berkembang lagi mana? Uh, jadi Bermula pada situ lah Lama-lama orang okay, suka, okay, suka Dulu sikit Dulu dalai ya. Lepas tu bila dalai markah tu tak muak Luar ha, ni mana pula Besar Lagi besar Lagi besar uh, Jadi Bermula dengan satu benda yang kecil InsyaAllah Kalau dibuat secara berterusan Akan tercapai Atau dalam sekitar penurunan wabak penyakit ha. Sebenarnya apa yang berlaku pada hari ini Dunia pada hari ini Allah SWT sebut A'udzubillah ni syaitan rajim al-fasad fil barri wal bahri Bima kasabat aidin nas Telah terang nampak dan nyata ha. Fasad Kerosakan di bumi dan juga di laut adalah disebabkan oleh tangan-tangan manusia. Bimaka sabat aidin nas. Daripada tangan-tangan manusia itu sendiri. Jadi persekitaran kita ni adalah berpunca kalau rosak pun adalah sebab kita. Dan penurunan wabak penyakit. Penurunan wabak penyakit ni pun antara kesan dan implikasi apabila alam sekitar tidak diurus dan dijaga dengan baik. Baik, seterusnya ialah tentang alam sekitar kepupusan habitat flora dan fauna. Yeah. Kita bila sebut tentang soal cakna ini, kadang-kadang kita biasa ingat cakna dalam maksud erti kata mengurus manusia saja. Tak. Cakna ni dalam erti kata bersua berkaitan dengan haiwan pun ya. Apa contoh? Nyamuk, edis boleh menyebabkan denggi, betul? Apabila kita jaga kebersihan, nyamuk di sada boleh menyebabkan denggi, denggi bahaya, boleh menyebabkan kematian. Contoh simple aja. Tikus. Kalau pergi pasar Siti Khadijah tu kan Kita kongsi sokmo dengan dia Kongsi lah dia makan sikit Kita makan sikit Tiga kan Tak pun kita makan sisa-sisa dia Makan sisa gapa pun dia lalu atas pinggir kan? Baru ni tu ambil laksa ke apa, kan Laksam gapa? Tak bahaya Jadi kita ambil, tidak ambil peduli dalam soal ini bahaya Penurunan wabak penyakit pasal kepupusan uh, Habitat flora dan fauna ni adalah berkaitan dengan hutan Berkaitan dengan pembakaran terbuka Berkaitan kalau kita pergi mandi sungai ni Antara perkara yang Saya biasa buat ya, Antara program-program yang kita buat ialah Pergi mandi sungai, rehlah, piknik Mandi setengah jam Lepas tu bangun tu, ambil plastik sapah Kutip sapah yang keliling Tempat kita mandi tu Tu sapo yang tengah, tengah balik tu kita kemas semula Tak semula Lepas tu mana yang menghalang tu kita sapu-sapu-sapu sikit Buat lima minit setengah jam mandi pula Benda simple aja bermula dari situ Lepas tu kerajaan dengan penguatkuasaannya Undang-undangnya perlu diperketatkan Baik tanggungjawab siapa? Setiap ahli dalam masyarakat mempunyai peranan dan tanggungjawab Mereka tersendiri membagi memastikan budaya cakna dapat diterapkan di negeri ini Bukan semua perkara perlu ditundingkan kepada kerajaan semata-mata Ia adalah tanggungjawab setiap insan Yang memahami erti mengambil berat di antara satu sama lain dan alam sekitar Pertama ialah keluarga Firman Allah SWT Ku anfusakum wa ahlikum nara Kan Cegah, bantu makna hindarkan Diri kamu ni, jauhkan diri kamu ni Daripada api neraka Diri kamu dan ahli keluarga kamu Dia berstak daripada keluarga Bila saya tanya pun, bagaimana masyarakat Jepun ini dididik soal kebersihan Soal adab, soal cara Soal greeting, semua bermula Pada ibu bapa, tapi masalahnya Ibu bapa tidak berpendidikan pula, itu masalah dia Maka peranan ini boleh dimainkan oleh siapa? Oleh KJL Dia tidak putus Siapa nak didik? KJL dengan programnya Jangan cerita lagu mana nak mengekalkan kebahagiaan rumah tangga saja Tapi soal mungkin antara subjek baru yang kena dimasukkan Mengurus kebersihan rumah Kadang-kadang kita tahu kata makna jagalah kebersihan Tapi kita tidak ada panduan lagu mana nak jaga kebersihan Jaga kebersihan kita faham Tahu jaga kebersihan Tapi lagu mana nak jaga? How? How? to clean our house. Lagu mana? Panduan tak ada. Atau mungkin kita pakai 5S. Sisih sapu, gapokan sok moy, sentiasa tu kan. Ha, nah, itu mungkin. Okay. Antara perkara panduan. Jadi mungkin perlu perkara ini digerakkan. Mak ayah kena didik anak. Tak gapo dia, gapo dia. Nak tahu mana plastik, ting mana, ketah mana, sisa makan ni mana. Oleh kerana kita mungkin tak ada MK, kita mungkin tak ada lagi lori ni Kita mungkin boleh start dengan kita okay. Start untuk sisa makanan, kita letak mulai dari satu bekas lain Jangan letak dalam plastik super ya. Eh. Sisa ikan, kau gampangkan nasi lebih kau apa, letak satu tempat Lepas tu kita kompos dia, boleh jadi baju pula ha, Boleh jadi baju, sebab itu di sana dia buat, buat barja organik Dia start daripada keluarga, keluarga kena didik Start dari sipir rumah, sapu rumah Lak. Jepun ni walaupun rumah dia tak tak kotor pun jalan tu bersih. Sapu. Oleh kerana dah jadi amalan, tak ber, tak kotor pun sapu. Tapi main ni, buayan tu tak punah lagi. Tapi oleh kerana siapa masuk dah tukar. Mak siapa setara tu, dia jaga keselamatan, kebersihan. Kalau tengok kelah, saya pergi ke kelah tu, bersih dah. Okey, bersih juga. Kalau kita tak ayuh, bersih lagi. Yeah. Tak payahlah sapu, <laughs> bersih lagi. Tak, sapu. Tak boleh. Biasa dah. Dia jadi suka pula jaga kebersihan. Dia kena start daripada keluarga. Kedua ialah pendidik. Pendidik kena masukkan soal At-tahur syatru minal iman. Kebersihan, suci itu sebahagian daripada iman. Ya. Eh. Jadi kena masuk tentang soal akidah. Bahawa jaga kebersihan ini bukan bukan kita kena buat sebab siapa suruh. Tak, sebab Allah perintah. Apabila kita jaga kebersihan, maka kita boleh menyebabkan kemudaratan diri sendiri dan orang lain itu akan terhindar. Sebagaimana firman sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, janganlah kamu menyebabkan kemudaratan kepada diri sendiri dan orang lain. Riwayat Ibnu Majah. Pendidik dia kena start daripada sekolah rendah lagi didik. Sebab itu kalau Datuk Usan tadi sebut tentang soal ekonomi, di Amerika mereka ni didik soal pembangunan ekonomi ni start daripada sekolah rendah. Sekolah rendah sudah diberikan satu bajet Dia panggil minggu mengurus ekonomi Seminggu dia akan bagi bajet seribu Lepas tu uh, Mereka ni akan dilatih Untuk buat account sistem Debit, kredit Gimana duit tu, expenses Sebab ada, ada liability lagi Hutan Kadang-kadang ada fixed deposit uh, ada Fixed asset, current asset Oh, lagu mana boleh loss Dia kurus ekonomi Sampai setara tu Kita kena start di sekolah Okay. Sekolah dia bawah lah. Start soal pendidikan keusahawanan. Soal ekonomi. Pasti. Pasti pun kita boleh buat urus ekonomi. Ha. Lepas tu masuk juga soal urus kebersihan. Lagu mana cara nak sapu yang bersih? Kita ajar sapu. Sapu lah kita. Ilmu menyapu. Ilmu menyapu ni pun ada betul tak? Ibu-ibu sekalian tu. Kakak-kakak ya, sekalian ada ilmu menyapu kan? Ya? Cara nak sapu yang betul. Ada orang nyapu ikut deria ya. Yeah. Sepo lain. Orang nyapu ke bersih, dia nyapu ke sepoh. Ada. Teknik mengemas rumah yang tidak penat. Contoh, contoh. Ruang tamu, kita besok kalau macam ada gelah, ada cawe, ada selimut, ada bata, ada belakang situ. Dia pergi buat sosok. Ada limau, pinggir, ada nek, cawe, cawe, apa-apa dia. Tapi dia kan ambil pinggir dua, batu atas. Oh banyak lagi pinggir, ambil soal lagi. Ini mengurus kebersihan tu tidak diurus dengan baik. Padahal cara yang betul ialah kumpul dulu. Hak ni bagi dapur di, di ruang tamu. Padahal benda simple je, benda simple. Kumpul dulu ni bagi dapur, tak setepak, tak atas, kursi Kan? Ya. Ini bagi bilik. Jangan lepas so-so, berarti di difra. Tih, tahu nak nyipai rumah ni. Padahal cara je letih kan okay. cara tu kan okay. tapi sebab itu darjat bagi orang pun hak rumah bersih rumah ni pula dia faham oh ni perintah rasul Allah sayang kepada orang yang jaga kebersihan dia tak rasa letih setiap kali akak bersih nyapu tu Allah sayang ni nabi suka ni sebab itu panggil belief system sistem kepercayaan akidah iman buat sebab macam tu orang tadi buat dengan iman bukan sebab buat nak suruh bersih rumah semata-mata dok buat sebab Allah perintah Tolong orang lain sebab apa bukan nak tengok dia senang dok sebab Allah perintah man yassara ala muksirin yasallahu alaihi fid dunya wal akhirah nabi wayak gitu sebab kul ma min khairin falil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin tolong orang yang miskin tolong orang susah gapo ni tahu bukan sebab Kena nak tolong semata-mata dok sebab Allah perintah we ni sebab Allah suruh we ni sebab nabi wayak tolong siapa rumah senyap hati ya padah Masuk dengan iman Pendidik Ibu bapa kena royak Sebab Nabi suka buat gini Sebab Allah suruh buat gini Allah sayang kepada orang yang jaga kebersihan Bukan tak muru Nabi Ma'ruf itu semata-mata soal semaya dok, Soal jaga kebersihan juga ma'ruf Soal saya kepada orang lain juga ma'ruf Kena ajuk, kena royak. Itu bukan soal semaya, puasa, zakat je ma'ruf Tak maaf saya semangat sungguh. Naling ada sedih lagi dengan Allah sudah lah. Saya sebut pada saat dan saya ni ibarat langit dengan bumi nak mari sini raya ni. Tapi oleh kerana percaya yang dibagi tu saya kena buat terbaik lah insyaAllah. Tak maaf banyak. Pemimpin masyarakat. Tok imek, Ketua Kapung, Tok Ngulu semua sekali ni berperanan dalam usaha untuk kita membina budaya cakna. Dia bukan hijau. Dia bukan hijau Kerja energi Kerja adun je ya. Dok Kesedaran ini kena mari kepada Tok Ngulu pun kena mari Habis kita koyak dia Jalan rumah saya ni Mulu bank ni Tak ada lokal sistem pengairan dan apa ni Pertama yang kita kena cari adalah Tok Ngulu Jangan soal ke ke ke, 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 ke lalu. Dan so, nak contoh-contoh. Tengulu tak apa tak buat apa -apa, kerja. Dia je buat Tok tengulu. Wayak dah kat tengah Berapa kali wayak? Eh lima kali wayak dah tak jadi ke apa Tak wayak sepuluh kali lagi Saru juga dia sampai lima puluh kali kita pergi jepang Letih hamba nak pergi wayak Nabi tu Tak muruh, Nabi Al-Ma'ruf dia bukan setakat letih Orang pekong lagi dengan batu Betul tak? Kita letih dah Sekali Nak senang ke nak pergi jepang tu Semakin susah untuk kita buat benda tu Nak bantu jadi cakna Semakin besar darjat di sisi Allah SWT Kita cepat rasa letih Lepas tu letih frust Tak boleh, kita tidak boleh buat perubahan Oh statement Kita <tipun> buat satu hukuman Tak berubah dah masyarakat kita ni Memang budaya kelata Cuma kotor Tak boleh buat kapur La ilaha illallah Pakal ada satu orang yang mikir lagu tu Maka tidak boleh buat satu perubahan Kalulah Tok Guru ni berhenti mengeluh Berhenti pada waktu itu mengeluh Susah nak bina budaya, keilmuan Orang muda nak pergi pondok pada waktu itu Allah lah nak pergi pondok Budak universiti nak pergi ambil cuti Nak pergi pondok, duduk pondok Setahir waktu itu Tapi Tok Guru ada berhenti tak? Istiqam Mungkin masa setahun tak jadi 20 tahun baru jadi Pas kita mati baru jadi Tak jadi itu peranan uh, pemimpin masyarakat di O apa ni perlu ambil peranan termasuklah pihak berkuasa tempatan. Pihak berkuasa tempatan kena ambil tindakan penguatkuasaan yang serius. Okey, contoh soal kebersihan di pasar ke apa, apa. Kena sita-sita. Cukup tiga kali ada ada tiku. Bawah tu siapa tu? Cukup tiga kali amaret dah dibagi. Sita terus. Mungkinlah mula-mula tak tergamuk. Tiga keluarga, empat, tiga peniaga, empat peniaga, lima peniaga, tak apa. Tapi bila sepuluh peniaga, orang jadi takut. Mula-mula dia takut kerana kita. Orang takut kerana penguasaan. Lama-lama kita didik. Bukan sebab kita marah saja. Sebab ini perintah agama supaya kita jaga kebersihan. Supaya kita tidak mendarat dengan orang lain. Dengan pencemaran boleh menyebabkan kesihatan terganggu dan sebagainya. Kita didik soal itu. Lepas itu parti politik juga berperanan dalam usrah dan sebagainya. Maknanya dalam pengisian, dalam ceramah tu bukan sekadar soal urus takbir dah. Tapi masukkan juga apabila kita bincang dalam ceramah tu dimasukkan juga tentang soal cakna terhadap kebersihan. Cakna terhadap rakyat yang susah. Bukan kerja adun, bukan yang berhormat saja kerja. Mungkin kita tak boleh bantu tapi kita salurkan maklumat kepada yang berhormat yang berkenaan untuk bantu. Lepas tu yang keseluruhnya adalah badan bukan kerajaan Perlu juga berperanan syarikat-syarikat swasta aa, Perlu memainkan peranan yang penting dan besar Sebab badan kerajaan adalah rakan kongsi terbaik Kepada kerajaan NGO ni Untuk kita pastikan budaya cakna ini dapat diterapkan Tapi sebagaimana yang saya sebutlah tadi Wa tawasau bil haq Tapi yang kedua tawasau bil sabr nak berpesan-pesan dengan kebenaran ini mesti diiringi juga dengan berpesan-pesan dengan sabar. Kena sabar banyak. Nak didik anak ke? Okay? Nak suruh jadi ju bukan sekali. Berapa kali dah royak? Lima kali tak ada. Satu kali royak. Kalau boleh catit. Ni nasihat kali yang ke-150 dah ni. Dia pun rasa banyaknya. No. 150 150 kali dah tak jadi lagi. Ya. Yeah. Tak apalah. Kalau mungkin kita nasihat seratus kali yang ke dua ratus pun tak jadi lagi, kita kata ginilah. Kita rayak kepada anak kita ataupun anak, anak buah kita ke apa. Inna kala tahdi man ahba ta. Allah rayak dah ke Nabi. Nak wih kepada aman ahba betah hak kamu saya pun, pun tak boleh Walakin Allah yahdi man yasha. Allah lah bagi hidayah pada hak mana dia hendak sebab sambungnya ayat sebab Allah tahu siapa yang nakkan hidayah habis dalah habis sohor doh tak sibuk nak kawan dia pun rasa macam useless saya kata Allah tak gunanya lah aku ni 150 kali pun tak jadi lagi tak apa baik yang seterusnya ialah kerajaan seperti biasa membentuk dasar kempen berterusan Cara approach mungkin perlu ditambah baik kaji bab apa hok ni tak jadi program sebelum ni tidak memberikan kesan kaji jangan kita putus asa sekali buat hok ni tak jadi apa buat han jadi hok ni tak jadi hok ni tak jadi tak apa jangan putus asa proceed buat terus buat Allah marah kita tak buat apa Allah tanya Allah tak tanya jaya ke tidak tapi kita plan strategic planning kena baik tapi buat doh usaha doh tak jadi buat lagi dengan cara lain ubah cara lain jangan ulangi kesilapan yang sama baik dan uh, saya amat uh, bersetuju dengan penubuhan Majlis Sukarelawan Rakyat Kelantan hak ini, ini adalah approach kajian yang pertama jadi hak gapo dia kita cerita tadi tu sebenarnya anda semua boleh mendaftar sebagai sukarelawan rakyat Kelate di mana sahaja pun perlu mengambil cakna dalam pelbagai perkara sama ada soal kebersihan Sama ada orang susah Sama ada siapa Kita tak boleh batu dengan duit kita Boleh Jadi perantara kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat Jadi perantara kepada DUN Ini bukan kerja jambor ni Ini kerja DUN Sudah Jadi kita kena pakai berfungsi Mengikut kemampuan kita Buatlah cara mana kita boleh buat Telefonlah Kau DUN kau GAPO kau Jabatan Daerah kau Ni ada orang yang perlukan bantuan Mungkin waktu yang kita boleh buat Tak apa Dengan cara kita pun kita tak boleh buat cara mana kita boleh baik Baik, pemerkasaan sukarelawan dalam kerja kemasyarakatan ini adalah satu medium terbaik Dalam usaha membina budaya cakna dalam masyarakat Lepas itu perlu diperhebatkan Baik, saya rumuskan semua sekali hadirin-hadirat sekalian Kerjasama antara semua pihak adalah amat penting Dia bukan kerja satu grup ataupun satu uh, satu pihak saja. Setiap pihak mainkan peranan yang penting Bagi memastikan pen kita mencapai matlamat Perancangan program mestilah bersifat jangka masa panjang Jangan kita buat jangan buat sekali one off. Buat sehari je. Kempen kebersihan sehari je dok. Tapi setiap minggu mungkin. Perancangan program uh, uh, sifat jangka masa panjang letakkan kayu ukur dan matlamat. Kita kena letak apa kata measurement dia, indikatornya. Nak kata bersih apa dia kriteria ada. Nak kata comel ceria apa kriteria ada. Lepas tu mewujudkan kerjasama antara pelbagai pihak mengamalkan tiga langkah utama. Ini mungkin YB PH kot. Yang pertama ialah enabling Enabling didik masyarakat Bagi kesedaran Agama, cara nak bersih Cara nak menjaga kebersihan ke mana Ensuring Ensuring ni Apa dia hak kajak nak buat ni Iaitu majlis sukarelawan rakyat Bagi tugas Jangan lantik saja Jali ahli majlis sukarelawan je Tapi jadi sukarelawan saja Tapi bagi tugas Apa dia dia kena buat Apakah antara tugas-tugasnya Lepas tu yang ketiga ialah Empowerment Pendaya upayaan Maknanya ialah mereka perlu diberikan kepercayaan untuk anjur aktiviti berkaitan nak didik masyarakat budaya cakna Saya yakin insya-Allah percaya dengan izin Allah dengan usaha istiqamah sabar banyak insya-Allah perkara ini boleh diteru, boleh menjadi kenyataan. Budaya cakna ni akan menjadi satu budaya rakyat negeri Kelantan sehingga suatu hari nanti orang akan kenal rakyat Kelantan ni. Allah lah rakyatnya juh belaka cakna belaka. Mungkin-mungkin hari ini, mungkin-mungkin esok tapi mungkin lima tahun akan datang, sepuluh tahun akan datang. Ustaznya daripada kita Siapa? Dalam ni Dalam ni berlaku Penguatkuasaan yang serius dan berterusan Lepas memulakan langkah pertama Walaupun ianya sukar pada permulaan Lepas proses pendidikan Memerlukan proses yang panjang dan berterusan Rasulullah SAW Tidak ajar kepada kita Allah SWT tak ajar kepada kita Tentang soal kita kena putus asa Inna ma'al usri yusra Fa inna ma'al usri yusra dengan susahan itu ada pasti ada kesenangan Sesungguhnya so, dengan kesusahan itu Pasti akan ada kesenangan Kena susah sikit lah Awal ni Wayak tak dengar kata Wayak sekali tak dengar lagi Tiga kali Nak suruh jaga kebersihan Nak suruh jaga bantu orang lain Kita kena sabar banyak Terima kasih banyak Saya minta maaf banyak Rasa macam saya ngepek Suruh depan pendek Stop Kan ngepek Dia kata Orang yang nasihat saya Dia kata apa Mari wayak dengan hati Saya wayak dengan hati lah nak kena nak puji benda hak tak jadi tak leh ngaya no, betul. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan katsiran. Terima kasih kepada Cik Mama Suhail Kamarudin dengan kertas kerja yang kedua itu tadi beraya cakna masyarakat sejahtera. Seterusnya kita buka sekitar 10 minit untuk persoalan jika ada soalan salah daripada audiens sekalian dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum Saya Ustaz Haris Ma'yasof. Um uh, Tadi halakot Pasir pekan Qala Allah subhanahu wa ta'ala Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lam Sadaqallah al-azim Yang saya hormati uh, uh, Yang cukup arif Sini saya ada dua soalan lah. Uh, Kaitan um. dengan uh, kebersihan. Uh, jadi kita amat kagum dengan negara Jepun Negara lah. Jepun memang hebat ni sudut kebersihan Yang mana saya tengok dari peristiwa tsunami pun Orang Jepun ni masa dia beratur Tak terima makan ni tak Dah ada air cukup lapar pun Orang Jepun ni boleh beratur lagi Kalau buat kita ni memang berebut lah Terbalik lagi tu <coughs> Jadi soal pendidikan kebersihan tak, no. dia kebersihan ni Lama dah, Islam pun ajar dah Islam ajar yang dulu lagi Tak, 1400 tahun lepas lagi <coughs> Jadi kalau kita kaji dalam konteks negara kita lah 50 tahun, 50 tahun lebih merdeka Kenapa Dasar pendidikan kebersihan ini Tidak berjaya Kamu nak kata gagal atau tidak tepat tak? No? Masih belum berjaya Do. Kau nak tunggu 500 tahun Baru berjaya <coughs> Dan saya melihat pada konteks negara Iaitu dari sudut kepimpinan so, Maksudnya Kepimpinan melalui talad Kalau kita tengok dari sudut bawah sampai ke atas pun Masih ada lagi Ketidaksempurnaan Contohnya Kalau kita cerita pasal kebersihan Banyaklah kajian Cerita kempen dan sebagainya Kampen uh, tidak merokok contohnya Kita tengok di mana-mana Terima kasih kerana tidak merokok tak. Pas tu kalau orang, orang merokok kita nak katakan apa? Tak. Kalau tidak merokok, terima kasih. Tak. Sepatutnya tidak terima kasih lah kepada orang, -orang merokok. Ah, minta maaf, kurang sikit Tak. Lah. Lepas tu, uh, Jabatan Agama Islam pun tak. Tak. Kempen merokok haram di sisi Islam. Haram je lah. Tak. Tapi kita tengok. Tak. Contoh, cikgu-cikgu sendiri merokok. Tak. Wayak kau anak bakar dia kelah. Oh, terbakar lah oh, Ayat kawan murid Jangan merokok Jangan merokok Jangan <laughs> uh, merokok tidak baik Dari sudut kesihatan Kebersihan dan sebagainya Tapi tak, cikgu Cik merokok ah, uh, Di situ Dari sudut pem pemimpin kerajaan SD Pemimpin kerajaan kata Jangan rasuah Rasuah tu ibarat benda najih Benda kotor Tapi kerajaan SD rasuah ah, uh, Tidak kerajaan kelatan lah Ada ah, Kerajaan tu Ajalah uh, <coughs> Soalan dia soalan. Ah, oh, so lagi Ambo hamba. Ringkas saja. Kepada tuan penasihat yang hamba hormati. <laughs> dok. Macam mana lah royalty Kelantan ni? ah, <laughs> uh, dok. Royalty Kelantan ni a uh, admit nasihat, nasihat dan carangan daripada Encik Suhail hmm. supaya royalty Kelantan ni boleh kena rakyat Kelantan. Nak no, macam mana? Wallahu alam, Allahu akbar. Allahu akbar. Ada soalan lain lagi Sebelum tu uh, Pohon kenderaan DBL 79 DBL 79 menghalang lalu lintas Urgent segera dah Minta alih segera Lepas Salah. Soalan Oh mana nak tanya soalan Okay, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh um, Saya nak tanya ha? Saya nak tanya um, okay, Kita sebagai sedia kita maklum kita negara Malaysia agama rasmi kita Islam kan. Okey tapi kita tak berakhlak seperti apa yang akh, uh, akhlak Islam yang Allah suruh macam sini kan. Macam mana apa cara Jepun sampai rakyat terbuka minda untuk berakhlak dengan baik. Hmm. Berakhlak seperti akhlak seorang Islam walaupun dia orang pegang keyakinan lain. Hmm. Supaya kita melahirkan masyarakat dan generasi akan datang yang sama dengan Jepun persis. Ha macam tu. Okey. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Tengku Maziah Binti Tuan Muda daripada Tumpat uh, Saya ada dua soalan di sini Yang pertama uh, Budaya yang ditanam oleh orang tua dulu Iaitu jangan jaga tepikan orang Jadi telah hidup Habis tanya orang tua dulu ni, Bersemadi di boleh dikatakan setiap, setiap rakyat Kelantan bila kita rakyat kita rakyat dengan Malik dah anak demo ni uh, gini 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 dia kata eh, bagi dia main media pedia dia, anak dia tak buat tak lah gitu uh, lepas tu tak apalah Jangan jaga tapi tepi kain mungkin Lepas dia, bila anak dia balik Dia cerita lah, makcik tu ayak gini-gini Anak dia ni Pergi balas dendai kepada makcik tu So, Lagu mana nak menghakis budaya ni? Yang kedua, yang jadi masalah kepada jenayah hari ini ataupun keadaan yang tidak bermoral hari ini adalah puncanya kerana penagihan dadah. Jadi dia dia buat PA buat perangai di satu-satu taman rumah atau satu-satu kapal lah buat-buat dia mani. Jadi buat-buat orang-orang muda yang terlibat dengan penagihan dadah. Mereka ni Ditegur oleh ustaz yang begitu lemah lembut sekalipun Dia bukan setakat tak dengar Dia ada tindak balas dia Sehingga kamu ayah dia lagi dia boleh buat hak tak comel Lagi mana nak tangani benar-benar Allah Allahuakbar Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, pertamanya saya ingin uh, memujilah bagi kepada pihak kerajaan negeri kerana langkah untuk mewujudkan satu um orang kata apa sukarelawan. Okey, saya ingin bertanya kepada uh, saudara Suhai. Um bagaimanakah kita uh, untuk um mewujudkan satu uh, sukarelawan yang orang kata ada satu sistem untuk meletakkan uh, dalam diri setiap kita ni untuk um jadi sukarelawan, kalau kira mari sini pada hari ini ni sekarelawan dah tapi bagaimanakah uh, untuk kita mewujudkan oh kata um, satu kumpulan dengan secara bersistem secara tidak langsung uh, program ni bukan sekadar uh, program lah lepas pada ni tak ada dah ha oh, gitulah okey terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Am um, nama saya Puan Rosnani Zakaria daripada Persatuan Tumpat Kelantan. Am um, ada dua soalan. Um, satu am um, saya memujilah yang program nak buat um, mesra ni. Cuma um, nak maklumkan juga kami Papisma dia um, tubuhkan satu kita orang panggil dakap Dana kemanusiaan um, Papisma. Kita orang dah buat beberapa program um, kita orang apa cari masjid ataupun kampung yang macam tak pernah ada program apa-apa sangat Jadi kami buat uh, program kesihatan uh, lah um, Tapi kami bagi juga sumbangan pada keluarga miskin yang dipilih dekat kampung tu Jadi rasanya elok lah kalau macam mesra dengan dakap boleh bekerjasama Saya rasa um, sangat elok Soalan nombor dua pasal yang Orang lelaki Kelantan su tak suka menolong di rumah Ah, Saya rasa Gana nak ya eh um, saya belajar di Kedah dan saya belajar di KL Lepas tu saya sambung pelajaran di luar negeri, di England Tapi nak rakyatnya, benda tu bukannya di Malaysia saja. Memang kita orang dulu sebelum kahwin memang takut nak kahwin dengan Kelantan Sebab bila um, wanita ni berkerjaya, dua-dua pergi kerja Jadi kalau macam balik rumah, you the only one yang buat semua kerja, it's not fair Dan dalam Islam pun, bagi saya itu bukan berbuat baik Ataupun menunjukkan teladan yang baik pada anak-anak um, jadi maksudnya kalau bolehlah kalau macam kita mak ayah kalau macam tengok anak kita menolong suami puji bukannya marah ataupun bukannya kata apa takut bini ya something like that. Uh, jadi um, kalau bolehlah anak kat sini kita aja anak-anak kita yang lelaki ke yang perempuan sesama buat kerja rumah. Jadi saya rasa itu adalah satu benda yang um, boleh kita semua buat. Terima kasih. Okay last soalan. Okay selas. Right. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Saya Muhammad Khairul Azhar daripada Majah Muhammadi Gomusang ingin bertanya satu soalan. Em um, apa ataupun lagu mana kehlater lagu mana kesejahteraan rakyat ni ataupun keseja, keseja, kesejahteraan masyarakat ni dapat membantu mempertingkatkan ekonomi. Oh, tu saya saya cakap banyak. Okey silakan Cik Sohan. Baik. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Soalan pertama tadi ialah uh, tsunami di Jepun sampaikan bantuan daripada Malaysia, kerajaan Jepun kata tak payah hantar lah. Dia siapa lagi tu? Sampai di Jepun, kerajaan luar nak hantar bantuan, dia kata tak payah lah, kami boleh uruskan. Siapa setara tu? Ha, dia punya kemampuan dia. Saya hanya hantar lebih kurang beberapa puluh tan bantuan makannya ke Kemaman dan Kuantan. Lu banjir tu kan? Siapa kata kan? Uh, bukan bukan berebu saja. Pecah cermin. Sekolah pusat penempatan tu dia bergocor. Hmm. Pecah cermin ialah saya pun tak nafikan juga dia diuruskan oleh JKK Yang terdiri daripada pembunuh UMNO bahagia ke apa kan Ya <SILENGALAN> lo Berah bantu dia, dia boleh Dia susuk dalam store Saya tengok Bukan saya bukan saya kata dengar cerita orang dari Facebook Tak, pergi tengok Masuk dalam store tu Sambung, siapa kata bantu ya? tapi tidak dia, tidak dibagi. Okey. Okay, tanya, saya tanya, tanya, berkaitan kaitan dengan rasuah ke apa tu kan. Um, nanti lah, nanti saya sesah sikit-sikit ni. Bapa tak pagi. Dia buat malik. Bertikap-tikap guni berah tu, tak atas motor, balik rumah. Penempatan ada tiga orang, satu sekolah, geliga. Dia boleh buat makanan hanya untuk lima puluh orang. Gocoh habis orang. Lepas tu, dia ambil biskut. Biskut kering tu. Pekong atas Meja. Buat macam webinar teh saya kata. Pampers. Pada waktu itu, saya perlukan pampers untuk budak-budak cek si. Ya, tak? Dia ambil pampers cekok tu. Dia ambil, dia pekong, pekong, pekong. Dia berbuk. Cara dia bagi tu macam bagi kepada ayam. Saya jumpa dengan uh, YB PAS itu. Saya kata, ambil belakang lori ni. Wih. Ini apa? Tu cara. Nak ceritanya, kadang-kadang kad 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 bukan salah mangsa juga. Orang urus tu tamak khianat. Orang lagu ni disebut oleh Nabi SAW. Ayatul minafikin salah. Minafikun salah sah. Iza haddatha kazafa kecep lawa. Iza wa iza ahada akhlafa. Janji mungkiri. Wa iza tumina khana. Beli diberikan aman khianat. Waktu dipakat tu baik belaka. Alhamdulillah. Jadi kerja kita... Na ayatnya itu kadar dia. Kedua ialah tentang soal pemimpin. Royak. Dia royak jangan rasuah, dia royak jaga kebersihan, dia royak jaga ke tetapi dia tak buat. Sebab itu ada dua ayat. Ni dipanggil orang okay, golongan ini. Saya tanya ayah saya, "Lah ke mana nak ulah orang okay, lagu ni?" Ayah saya jawab mudah. Orang okay, golongan ini nama dia jahat, gitu. Ya? Jahat lah. nak kata gana lagi. Nak? Jahat. Tapi kalau nak bagi amaran ingatan kepada dia ialah ayat hak mana Allah bagi kepada orang Yahudi. Auzubillahi minasyaitanir rajim atamurunan nas wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab ta jangan kita jadi satu golongan hak supa Allah kata atamurunan nas kamu suruh orang buat benda baik Watansawna anfusakum Tapi kamu baca Tapi kamu lupa pada diri kamu sendiri Wa antum tatluna alkitab Tapi kamu baca kitab Afala ta'akilun Kenapa kamu tidak gunakan akal kamu Dia beri lagu ni juga Allah SWT sebut lagu mana Lima takuluna ma la tafalun Kenapa kamu koyak, kecek, suruh, la tafalun benda hak kamu tak buat inna innallahi an takuluna ma la tafalun benci Allah seksa Allah sangat besar kebencian di sisi Allah tu sangat besar kepada orang yang mana kecet saja tapi tak buat tu jelah ayat kepada dia ni royalty saya tak jaga ekonomi ni dia <guluh> kini saya bukan dia jauh pergi tadi tu dia jahat. Hak kita dah. Saya kata dah tadi. Wa iza tumina khana aman khianat. Wa iza ahada akhlafa. Janji. Tak surat lah ke mana janji pun. Tak sewi. Uh, Menafiqi. Kalau dengan menafiq. Sobah. Lawan. Eh. Eh. Lagu mana nak buat? Jangan sepuluh ribu orang saja berharap. Satu ribu ni ada segerup saja. Ah, ni, ya. ni. Kita menyokong daripada belakang. Ya. Daripada Facebook, gapo tu ya lah kita boleh buat. Hmm, tak jadi. Tapi pakat tulis surat lah. Jangan Datuk Usai Musa ya. YB, MB ya tulis surat. Rakyat kelata atas surat. Kalau ada sejuta surat atas tu. Tak menimpal surat. Banyak tu. Minta royalti belakang. Tulis sikit ala. Kami minta royalti kelata dikembalikan. Post lah 30 sen sing pusing. Lepas tu dia bakar dia sayap tak apa. Allah kira sebagai satu usaha. Ha, baru kemah. Ni, tulis dia tak baca pun. Dia sayap lah macam bagaimana. Allah tak tanya kena soyok ke dia baca ke tak jadi ke Allah tak tanya waktu tu Allah tanya mu buat kedok. Tak boleh. Ya alamat, alamat dia ada di internet banyak. Baik jelah. Jabat dan menteri nasabah cari resepi boleh di Google. <laughs> Anjo alamat. Alamat dia Google belana Jabat dan menteri, Jabat dan menteri tulis. Pakak tulis surat belakang. Eh? Eh. Tak apa tak jadi tahun ni, tahun depan mati baru boleh apa so ha, insyaallah baik yang keempat akhlak di Jepun so soalan kedua tadi akhlak di Jepun di Jepun ni dia didik akhlak dia darjah satu sampai jahne tajuk dia akhlak subjek terbesar subjek utama dipanggil major subject di dalam sistem pendidikan Jepun ialah akhlak kita bahasa kita akhlak bahasa dia attitude bahasa dia sikap bahasa dia ethics ethics etika Nah, itu sebab pendidikan kita tidak fokus kepada akhlak kita hanya fokus kepada 6A 6A 8A 10A kalau tak boleh semua benda ni stupid jadi biarlah jahat tak apa tapi asal boleh 20A nah, tidak akhlak soalan yang ketiga ialah budaya jangan jaga tepi kain orang okay? ni saya tak ada nak ulah tadi bagus soalan ni sangat bagus Allahuakbar Bahaya kan eh Orang tu kena rompak, kena ragu Tung kena ragu Cuk, Jangan jaga tepi kain orang okay? <laughs> Ya lah <laughs> Kalau gitu kan Jangan dia ke tepi kain orang okay? Sebab pun Nabi kata kulma ma'am faktum min khairi Falid luar Pada mak ayah kena bantu Bagi benda baik Kawan kerabat, anak yatim, orang miskin. Sabit dengan kita kan anak yatim orang miskin ni. Eh? ke alim anak anak kita ke bucare betul. Wabni sabil, dia tak ada sabil yang kita pun. Tapi Allah suruh bantu. Bagi zakat. Sabil yang kita tak, orang yang boleh zakat Kadang-kadang tak tahu pun dia siapa. Tapi sebab dalam Islam aja dia tidak ada istilah dia ni siapa? asal dia ni Islam, kita kena bantu. Termasuklah bantu orang okay. Hak mana bermasalah ni dia sebut, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kena bantu orang yang zalim. Bukan okay, bantu dia buat kezaliman, tapi bentuk ke balik Kenapa dia hak zalim kena royak kata ni salah. Saya kita royak dia marah kita, tak apa lepas dah. Kita kena buat. Kan didik masyarakat pergi didik kalau anak orang ni kena royak kata ni salah, anak kecil buat gini. Royak lah Ni dok mari royak supaya kita bagus. Orang lain keluarga ni dia tak pandai tak leh. Bagi minta maaf banyak kata saya nak royak kata ni. Saya nak apa tadi dia tidak ada niat gapo kata. Niatnya nak royak kata tak molek mungkin dia buat gitu tak comel. Hak salahnya ialah kita mari royak marah ke dia. Nabi tak ajar, Nabi ajar hikmah bijaksana. Bawalah sikit buah tangan nak pergi rumah orang tu. Tak? Bau sikit oh. Kuih Kui ke gapo ke agi royak pasal perangan anak dia padahal. Okay Tapi gak nak boleh ke royak tu gak cerita juh dia dulu. Dia tu bagus lagi sekolah gapo kan. Saya tengok dia bagus pakai ya comel gapo. Cuma hari tu tak berapa kena dia buat. Tak maaf lah kata kena royak kata. Sebab muka dia ni saya kena tak lah tu mana juh juga. Okay Sambil-sambil tu omak oh, dulu kan. Okay. Nak boleh kau royak ni kan Jangan mari rumah saya nak royak ni Perangah ni Sapa-sapa aku tak begitu royak Duh Baloh lah kita ni Mari royak mulak Sebab itu Allah ajar Udu'u ila sabili rabbika bil hakmah Bijaksana Wal maw'izatil hasanah Dan dengan cara yang baik Barulah dia tidak serati Tak salah Nabi ajar ke banyak kita pun tahu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin rahmat seluruh alam Nama. tidak aku utus engkau wahai Muhammad bil rahmat seluruh alam macam Yahudi pekon aja hari-hari kita semua tahu cerita ni saya ingat tok guru cerita siapa satu hari tu tak nampak mak cik ni pekon aja dia tanya jiran apa mak cik ni mak cik ni sakit saya ingat tok guru cerita Rasulullah balik rumah ambil buah tangan eh? di rumah minta maaf ah dengan mak cik ni. Mak cik saya minta maaf ah banyak kata. Saya tak tahu mak cik sakit. Ni ada sikit buah tangan. Ada satu dua ayat kata Nabi tolong kemah pula rumah. Bersih ke rumah mak cik ni. Kalau kita agak ada muka dia lah. Nah. Deh. Akhlak Rasulullah. Eh, yeah. Hujung pasar Sayyidina Abu Bakar meninggal wafat baginda Nabi SAW Tanya Sayyidina Aisyah Wahai Aisyah Kenapa dia agak lagi, lagi Kenapa dia Nabi buat Tapi aku tak buat Nabi SAW Tidak tahu hari Maka kau repot cik Seorang pun Empat cik Buta Yahudi Tapi hijau mulut dia Hina Nabi Tencerca Nabi setiap saat Saya nak buah lagi suap Dia marah Dia ludah Dia kata Bapak pun orang yang Selalu suapkan aku Saya nak buah tanya Bapak sebab orang yang selalu suapkan aku, dia tahu aku tak boleh kunyah dengan baik. Gigi dia tak berapa bagus. Maka dia haluskan dulu makanan tersebut untuk suap pada aku. Tapi mulut dia tidak berhenti mencerca, menghina Nabi Hasuk orang yang keliling talai pasar tu supaya jangan masuk Islam. Kalau kita sekali suap, mengkata katku, mula tak apa, aku suap, mula jodoh. Kedua, kali yang kedua, hidangan kedua, racun arsenik, tak arsenik. Sobat. nampi ni orang okay, kata ke dia nak nak hari kalau kita tak apa suak ni nak kata lagi nak kata lagi siapa nabi wafat rasulullah wafat baru orang tu tahu hak suak selama ni ke dia tu rasulullah kita tahu ke akhlak ni kita kena terjemah olah dalam hidup kita saya tak leh teringat cerita Taiz. dia sebut Nabi ni Pembesar di ta'if suruh budak-budak Pakai batu ke dia Dia ikut Nabi Ejek Nabi, gelarkan Nabi ni Sepanjang perjalanan dia tu Darah pada Nabi Kalau katalah darah ni keluar daripada kasut Mujur darah tu lekat dalam kasut Kalau terkeluar jatuh Setiap darah balik bumi ta'if Malaikat Rasulullah minta doh pokok mari para malaikat. aku agak apa dia wahai Rasulullah? Munak suatu balik bukit ni boleh aku buat. Dalam keadaan itu pun Rasulullah doa, Ya Allah, kalau ini kemurkaan engkau, Ya Allah, pada aku. Ampunkan aku. Tapi malaikat tawa benda tu. Kata, apa, mungkin bukan sekali dia berubah. Mungkin bukan sekali dia dapat hidayah. Tapi mungkin anak dan cucu mereka akan dapat hidayah. Kerja kita royak, royak melek. Jangan maru kau itu. Maka kita tidak dirilah sebagai jaga tipikan orang. Hakis perasaan ni kita kena jelas bahawa, kita ni adinun nasihat agama tu kena nasihat tapi nasihat molek orang okay, marahlah kita kalau kita pergi marah dia tiba-tiba dia royak oh, macam-macam ke dia bu. royak molek tak sedia molek tak apa minta maaf banyak kata penagihan dadah ini soal iman soal pendidikan soal kesedaran daripada mu so, daripada ibu bapa program-program perlu diperkasakan baik soalan seterusnya ialah bagaimana nak wujudkan jiwa kesukarelaan Lepas tu, nak kekalkan semak kesukarelaan. Kesukarelaan jiwa mudah lah. Bahasa dia dalam bahasa kita sukarelawan ialah orang yang buat baik. Orang yang melakukan sesuatu, bantu orang lain, bantu alam sekitar, bantu binatang kerana Allah perintah. Bukan sebab orang suruh tak. Tapi sebab Allah perintah untuk kita jadi orang yang baik. Wa'amilu salihat kepada alam rahmatan lil alamin Kepada alam, kepada haiwan, kepada manusia kita kena buat baik. Maka bila dia faham benda ni Tidak ada istilah luntur jiwa kesukarelaan Sebab itu insyaAllah Rasanya majlis sukarelawan negara ini Akan masukkan tentang soal Bukan sebab kerana majlis sukarelawan uh, Kelater je lah Sebab kita buat negeri No Sebab kita buat Allah perintah Untuk kita buat benda baik Tapi dengan majlis sukarelawan negeri Majlis sukarelawan rakyat ni Bertujuan nak buat satu benda dengan sistematik orang dengan sistematik Baik seharusnya ialah dakap program tadi NGO tadi sangat saya rasa YB uh, memantas uh, boleh pertimbangkan untuk maknanya rasa bukan berhasanya memang mesra ini nak buat gabungan kerjasama dengan semua NGO yang berminat dia tidak ada istilah mesra berdiri sendiri tidak dia dibantu oleh semua NGO yang berminat untuk bantu dan menawarkan diri adalah sangat baik suami dan suami bantu isteri ada kata suami tak bantu isteri tak saya tak kata semua sekali lagu tu adalah dua tiga kerak Positif, positif nak Positif ha, Tapi kalau tak ada mungkin kita tak buat Kita kena buat lah Kena buat kita sendiri Lepas tu budaya penghargaan dan pujian Ni saya nak share sikit ya, okay. Memang perangau orang Inggeris ni Dia suka puji Saya so, ketika ayah saya ni betul, -betul di London Dia tolong Soalnya Pak Cik ni naik bah Pegang tangan Pak Cik ni naik bah Pak Cik tu katakan lah I have never seen in my life. Oh. Dia kata saya ni tak ada jumpa dalam hidup saya orang sebaik awak. Padahal naik bah ya, tolong ke naik bah. Kalau kita Malaysia, apa dia kata menganyikat aku ni. <laughs> Nak sabuh tolong naik bah kata tak ada jumpa orang sebaik kita. Tak itu perangai dia. Bila saya jumpa Howard Gardner. Dia pun oleh uh, bukan Howard Edward Mac Edward Macmanon, Dia tulis satu buku. Buku dia dipakai oleh banyak negara jutaan buku. orang yang baca buku dia di Award House tak jauh dengan Buckingham Palace. Saya give, saya bagi pandangan. Bagi pandangan. This is my suggestion, my opinion lagu ni lagu ni. Dia ni mulut dia tak menti-menti sebut tentang excellent, brilliant. Wah, wow, that's good. bagus gitulah kita. Bagus. Bagus-bagus. Bagu, bagu. dia cemerlang. Kita saya tengok. Menganying kau Memuji aku Kita tak biasa dengan orang puji Tak berhenti kan ya? ha. Tapi budaya ni memberikan galakan kepada kita Untuk buat benda baik Puji kan ya? Nabi juga puji sahabat-sahabatnya Lepas tu bagaimana kesejahteraan dapat bantu ekonomi Tuan-tuan dan puan-puan negeri kita bersih Tempat kita bersih Orang nak mari pun suka ekonomi, dari segi sudut pelancongan, orang suka nak mari. Bila jenayah tak ada, orang suka nak mari sebab selamat. Pelabur ramai nak mari, nak mari melabur. Sebab selamat, premis-premis atau kedai-kedai perniagaan dia nak buka, dia sanggup melabur. Sebab selamat, tak ada kecurian, tak ada pecah masuk dan sebagainya. Ha, jadi benda ni memang memberikan kesejahteraan kepada ekonomi apabila rakyatnya baik apabila rakyatnya cakna antara satu sama lain apabila rakyatnya ambil peduli tentang orang lain apabila keadaannya selamat apabila tempatnya bersih orang nak mari nego pun suka nak, maknanya ekonomi akan berkembang dengan baik insyaallah ha memang memang sangat membantu suasana yang aman maknanya kurang kadar jenayah dan juga tempat yang bersih menggalakkan pelancongan orang nak mari pun suka Pelabur Nakwari pun selamat. Terima kasih banyak. Minta maaf banyak. Assalamualaikum.